Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para guru, ibu bapa dan semua pelajar sekalian. Selamat datang ke Akademi YouTuber Guru Malaysia dengan kerjasama Indidik dan Kelab Guru Malaysia. Bermula percuma, selamanya percuma. Sebelum kita memulakan sesi pembelajaran pada petang ini, Marilah sama-sama kita membaca Umul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa khabar adik-adik hmm. sekalian? Cikgu harap moga semuanya dalam keadaan sihat dan bersedia untuk belajar pada hari ini. Sebelum kita mula, saya perkenalkan diri saya, Cikgu Ika sebagai moderator anda untuk kelas kita pada petang ini. Hari ini kita bersiaran secara langsung sekali lagi di channel Cikgu Sima. Okey, okey. Okey dengan atau nama sebenar Cikgu Sima ialah Cikgu Rosima oh, Zakaria. Ha, Zakaria dari SMK Raja Muda Musa Kuala Kangso Perak. Ha. Hmm. <laughs> dengan tajuk kita hari ini, apa tajuk kita hari ini? Um, pembuatan baju wanita. Sama. Betul ya Cikgu Sima? Ya, ha, Okey, pembuatan. Pembuatan pakaian wanita. Okey, itu tajuk kita hari kan ini. Okay, ya, khas buat pelajar-pelajar tingkatan 4 dan tingkatan 5. Program Pendidikan Vokasional menengah atas PVMA. Dan Betul. berturut bersama kita pada petang ini. Di kelas pada petang ini kita ada Cikgu LK. Hai semua, Assalamualaikum. Kita ada Cikgu Nora. Hai. Nora di bawah. Apa khabar semua? <laughs> Dan sudah tentulah empunya channel ini. Siapa lagi kalau bukan Cikgu Sima. Cikgu. Baiklah. Sebelum Cikgu teruskan. Okey. Cikgu ada peringatan. Adik-adik boleh gunakan ruangan chat di tepi. Okey. Ruangan chat untuk tanya soalan atau apa-apa sahaja yang awak hendak beritahu kepada Cikgu Sima. Awak boleh awak boleh taip di ruangan komen dan cikgu akan sampaikan kepada cikgu Sima. Baiklah, link sijil akan diberikan di akhir siaran langsung kelas ini dan ingat ya, waktu untuk mengisi 30 minit sahaja. Contohnya nanti kelas kita habis pukul 3. Okey, 3 hingga 3.30 adalah waktu untuk anda mengisi link sijil tersebut. Dan um, link sijil hanya boleh diisi dengan menggunakan email EDD sahaja. Okey, kalau tiada uh, kalau tiada email EDD, anda boleh memohon uh, email EDD. Okey, boleh dapatkan link uh, di mana nak mohon. Okey, boleh dapatkan link di Telegram EDD Junior. Baiklah. Dan sebelum kita bermula, okey, hai, cikgu dah nampak. Okey, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, okey. Adik-adik dah ada. Okey sebelum bermula cikgu nak minta jasa baik adik-adik untuk klik butang merah yang di bawah ni. Kalau awak nampak dia masih warna merah, awak klik butang merah subscribe tu sampai dia menjadi warna kelabu. Kelabu. Okey, hmm. ha. Cikgu nak tengok kat siapa yang dah dah klik dah klik subscribe, klik like. Jangan cuba jangan lupa klik like. Ah, ha, bagi tahu cikgu saya dah like channel cikgu uh, channel apa kelas kita hari ini. Cikgu saya dah subscribe dah. Cikgu Sima minggu lepas lagi saya dah subscribe. Ha, bagi tahu hmm. dekat ruangan, ruangan komen. Nah, ha, uh, ruangan chat. chat tu. Type done. Kau yang dah. Okey. Anda dah bersedia? Okey, tanpa membuanglah Tanpa membuang masa lagi, Cikgu Ika menjemput Cikgu Sima untuk meneruskan pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan. Terima kasih Cikgu Ika. Okey, pada petang ini Cikgu tak keseorangan. Terima kasih Cikgu Ika. menemani Cikgu. Kemudian Selamat kita kita ada Cikgu LK dan juga kita ada Cikgu Nora. Okey, kalau minggu lepas ya yang mengikuti kelas cikgu, cikgu dah terangkan okey modul-modul yang kita perlu pelajari dalam apa dia? Kod NOS TA011. Jadi hari ini cikgu nak terangkan pula proses-proses pembuatan pakaian. Okey, kalau kita nak jahit baju, kita nak bermula dari mana? Jadi kita mestilah bermula dengan langkah-langkah atau proses-proses yang standard di mana contohnya kalau kita jahit baju kurung, lepas tu kita nak jahit jubah ataupun kita nak jahit seluar, kita mesti ikut tujuh langkah yang utama. Okey, jom kita mulakan ulang kaji hari ini ya. Jom. Okey, langkah-langkah menghasilkan pakaian. Terdapat tujuh aktiviti kerja dalam proses menghasilkan pakaian. Okey, kalau anda murid-murid dari kelas jahitan, insya Allah ya tujuh perkara ni mesti dah ingat ya, dah hafal ya, dah boleh buat sentiasa kita lakukan di dalam bengkel. Cuma kadang-kadang kita terlupa kan. Oh, rupanya ini tujuh aktiviti yang kita lakukan. Okey, sebelum tu dekat sini cikgu nak uh, minta anda taipkan nama penuh dan nama sekolah dan nombor telefon. Cikgu nak tengok siapa yang rajin masuk kelas cikgu nanti, cikgu nak bagi hadiah ya. Okey, sementara tu kita tengok dulu apakah tujuh proses jahitan. Okey, yang pertama kita perlu mengenal pasti ciri-ciri pakaian. Okey, contohnya kan cikgu nak pak uh, anak jahit baju kurung moden. Okey, apakah ciri-ciri yang ada pada baju kurung moden tu? Katakan cikgu nak ada lengan-lengan uh, yang flang atau kembang-kembang ataupun cikgu nak ada butang dekat depan ha, ataupun cikgu nak letak apa ada collar sikit ke kat atas ala-ala comsam kan? Ha, itu maksudnya kita mengenal pasti ciri-ciri pakaian. Kemudian kita ada aktiviti mengambil ukuran badan ketika mendraf pola. Keempat aktiviti menggunting fabric. Okey untuk aktiviti menggunting fabric pun kita ada keedah-keedah menggunting dan kita juga ada tips-tips menggunakan gunting macam mana nak jaga gunting kan. Walaupun ada tujuh perkara tapi kita pecahkan lagi tajuk-tajuk menjadi ataupun aktiviti tu menjadi satu tajuk-tajuk yang lebih kecil. Kelima, hmm. aktiviti menjahit pakaian. Ya, kita kena tahu proses kalau nak jahit baju, hmm, nak cantum apa dulu ya? Nak cantum lengan dulu ke, nak cantum collar dulu ke kan? Ha, jadi kita mesti tahu proses menjahit mengikut style pakaian tersebut. Hmm. Yang keenam Aktiviti acu padan Ataupun selalu kita sebut Fitting kan nak fitting, fitting baju Kalau baju tu longgar ke Kita nak ketat sikit kan Kalau baju tu ketat aa, Kita boleh longgarkan sikit ya. Jadi oh. kat sini Ya yeah. uh. Masih boleh Masih boleh kita masih boleh Kita masih apa orang panggil edit <laughs> ya, kita masih yeah. boleh ubah-ubah lagi. Otter baju. Otter, otter. Eh, duit pula. Okey ya. Kekerja, kita, kita ada aktiviti kemasan akhir. Okey, biasanya bahagian kemasan ni kita siapkan cangkuk, palang, butang. Kemudian kalau kita nak tambahkan hiasan-hiasan, kemudian pun boleh. Okey ya. Okey, mengenai ciri Ataupun mengena pasti ciri-ciri pakaian ini yang cikgu sebut contohnya kalau kita nak jahit skirt kan kita tengok skirt ni hmm bentuk dia macam mana ya okey katakan customer lah cikgu Eka kan datang jumpa cikgu Shima ha, nak eh. jahit skirt untuk kanak-kanak riang dekat sekolah kan ha kanak-kanak comel tu nak jahit skirt bentuk A eh, betul jadi kita kena pasti bentuk, bentuk, uh, bentuk kalau bentuk ialah, princess tu so, macam mana tu cikgu Shima Oh, banyak tu dia kena banyak pola tu ha dia oh. ada atas ada bawah kan ada tengah dia ada panel panel dia okey contohnya kita kena pasti skirt ni skirt ni lah skirt bentuk a ataupun kita panggil dia skirt a line okey skirt a line dia bentuk atas dia kecil bawah dia kembang bentuk a kan ha macam kita mm -hmm. bentuk ni macam figure a Eka ajar belajar a BC, C, bentuk A. Ha. A. Jadi, <laughs> ini kan. Ya, betul. A. Ha, ini bentuk A ciri-ciri skirt kita ni. Okay, selepas kita dah tahu skirt ni ada kocik kat mana, ada zip kat mana, jadi kita akan buat lukisan teknikal. Okay, ini contoh dia. Kita ada lukisan hadapan dan lukisan belakang skirt. Dah lukis macam ni, ha, kita nak detail lagi macam ni ya. Eh? Hmm. Okay, skirt kita mesti ada ikatan pinggang. Okay, ikatan pinggang tu nanti kita nak guna apa? Kita nak guna pita elastik, getah ataupun lapik pinggang yang biasa. Ha, itulah hmm. kita nak mencirikan pakaian. Kemudian ada bisu pemadan, hadapan dengan belakang. Lagi ada cangkuk dan Malang ada belah berzip. Okey, kedudukan zip ni pun kita boleh tentukan. Kita nak letak zip kat tepi ke atau dekat tengah. Ha, jadi mana-mana pun boleh mengikut kesesuaian pelanggan kan kalau cikgu Eka, cikgu LK, cikgu Ra datang saya tak nak lah zip dekat tengah saya suka zip belah kanan ataupun kata saya nak zip belah kiri ha, ikut keselesaan customer kita ha, itulah mencirikan oh, pakaian mencirikan. Okay. Yeah. Ha, style pakaian yang kita nak buat oh style ya yeah. Ha. kemudian kita ada kelepek melengkung ha, cikgu Eka tahu tak kelepek tu apa ya Bukan kerepek Klepek. ya. <laughs> kerepek tu bukan macam lipat tu kan? Lipat. Ya betul. Nah kita untuk kemaskan bahagian akhir pakaian untuk penyudahkan fabric ya supaya dia tak berbulu oh. jadi kita lipat kan dia dengan kemasan sama ada kita nak jahit mesin ataupun jahit silang pangkah. Cikgu okay. Sima kalau tidak kalau tidak dia ini kan biasa kalau hujung orang apa nama dia jahit tepi Ah ha, kita jahit tepi dulu Le pun boleh kita klepekkan dia. Ya, yeah, dah jahit tepi kita jahit mesin ataupun kita boleh buat lipatan dekat situ ya. Oh. Ah ha, dah jahit mesin. Hmm. Okey, jahitan tu tak ada masalah, kita banyak style. Okey hmm. ya, ini melengkung, dipanggil melengkung sebab di bahagian bawah tu dia melengkung sedikit ya. Biasanya kita buat melengkung supaya skirt kita nampak cantik. Kalau kita luruskan je nanti dia mesti terjongkit kat tepi tak cantik. Hmm. Ah. Ha. So, sebab kita buat melengkung. Kalau kelepek lurus, contohnya dekat hujung lengan baju kan, dia lurus. Ya? Eh? Dia tak melengkung kat situ. Oh, okay. baru tahu beza dia. Ya. Yeah. kan sama <laughs> je. Biasa yeah, so juga kalau kita buat baju kurung betul. Baju kurung ha. kan dia cantik, dia melengkung sedikit macam tu. Oh, uh. okey. Faham-faham. Okey. Ada tak pelajar-pelajar cikgu dari kelas TVMA? Alah, ada Alhamdulillah. Ada Nombor tu, Fatih Zaki. Okey, ha, ada lagi dari TVMA. Okey, terima kasih masuk kelas cikgu hari ini. Okey, ya. Eh. Okey, seterusnya kita dah tahu uh, desain baju kita nak buat. Sekarang kita kena tahu pula kan. Kita nak jahit guna kain apa yang sesuai kan. Uh, jadi kita ada pemilihan favorite sama ada kita nak pilih daripada fabrik yang diperbuat daripada serat semula jadi ataupun serat sintetik. Okey, kat ruang komen boleh tak bagi komen uh, dekat ruang komen boleh tulis tak apa itu serat semula jadi? Bagi contoh kat cikgu kain apa daripada serat semula jadi ha. dan contoh, satu contoh untuk serat sintetik. Apa dia? Cikgu nak tengok siapa boleh jawab. Okey, ha boleh jawab. Okey. Apa tu contoh fabric serat semula jadi dan apa contoh fabric serat sintetik? Okey. Bagi tahu sebab cikgu Ika pun tak tahu ni. Cikgu Ika pun belajar. Okey. Semula cotton. jadi. Apa dia semula jadi? Cotton. Kalau cotton cikgu semua. Betul, cotton atau bahasa Melayunya kapas kan Tapi kita biasa sebut cotton Oh ya yeah, kan, Kain semula cotton, jadilah ha, Ya, yeah, ya dia berbuat daripada buah kapas Okey, lagi apa lagi contoh dia? Okey, Hazi, Hazika kasih jawab kapas semula jadi Betul, ada lagi tak yang boleh jawab kat sini Apa dia? Okey, Syukri Idris jawab cotton Okey, lagi selain dari kain cotton dia ada apa? Kain apa selain koton ya? Sutera. Betul. Rabi Atta Adawiyah okay. menjawab. Tahniah sutera diperbuat daripada apa dia? Ulat sutera kan? Ha. Okey lagi ada tak contoh kain daripada serat semula jadi? Ha, selain daripada uh, tumbuhan kita ada dari haiwan yang lain kan? Apa dia? Kalau musim sejuk kita pakai. Apa contoh dia? Kita ada baju sejuk daripada? Fabrik bulu-bulu betul daripada bulu, biri-biri ya Biri. ha, itu contoh dari serat semula. Jadi, okey. Lagi kita ada apa? Contoh bagi serat sintetik. Okey, serat sintetik diperbuat daripada campuran bahan apa dia? Bahan kimia kan. Nah, ha, dia bukan bahan semula. Jadi, okey. Apa contoh dia? Serat sintetik. Siapa boleh bagi tahu cikgu? Okay. Ha. Ah. Ni linen, linen? Okay, linen betul ya. Linen. Okay, linen daripada semula jadi. Okay. Lagi? Benang saya? Okay. Ya? Yeah. Chiffon chiffon. Ah, itu bukan ya. Eh? Satin. Satin pun bukan ya. Eh? Satin ialah bahan oh. campuran. Okay. Cikgu bagi jawapan. Ah, ini contoh daripada? Seret semula jadi kita ada kapas, linen dan sutra. Okey dan kita ada contoh uh, polister, lycra, spandex. Okey. Ah oh. uh, kalau lycra tu kan sekarang ni kan popular orang pakai tudung lycra. Ya, yeah, dia memberi jatuh lembut je kan. Ah uh, spandex ni dia jadi ah meregang macam tu dia macam diketah sikit kan. Okey, hmm. terima kasih Tania kepada Berkenal yang Kenal ni Cikgu Sima. Jawab. Ah. Kenal okay. ni serat yang sintetik ni. Uh, apa ni dikenali sebagai apa? Tak perlu iron, tak perlu gosok. Ah. <laughs> Kalau terlebih gosok nanti dia jadi apa ni? Dia cair. Aha. Dia macam getah tu kan? Ah, itulah Aha. Uh -huh. bezanya. Okey. Okey seterusnya kita pergi kepada Aktiviti kerja mengambil ukuran Badan. Okey mengambil ukuran badan. Apakah perkara yang perlu kita ambil untuk ukur badan? Okey. Apa yang perlu ada, alatan yang perlu ada untuk mengambil ukuran badan? Bagi cikgu jawapan. Apa dia? Ukuran badan. Apa yang perlu ada? Okey apa? Bahan apa? apa perlu ada. Alatan. Apa dia? Hai. Untuk senang mengukur senang. badan Pita ukur Pita Washa ukur betul. betul Amy jawab betul Okay, Maria Nasir jawab betul Okay, Tara ha, Ini pita ukur yang cikgu ada kan ha. Okay, ini contoh pita ukur Kita ada ukuran sama ada Boleh menggunakan ukuran inci ya, Ukuran inci yang besar ni Okay, dan juga kita menggunakan ukuran cm. Okey, mana-mana ukuran pun kita boleh guna tapi ukuran kita mestilah standard. Kalau kita dah ukur pakai cm, semua ukuran badan mestilah cm. Kalau kita guna ukuran inci, kita gunalah semua ukuran inci. Okey. Ah, ha, kemudian dalam aktiviti mengukur badan juga, kita kena tahu bahagian-bahagian badan dan yang perlu diukur. Contohnya kalau kita nak buat skirt kan? Jadi bahagian mana yang kita perlu ukur? Tolong jawab kat dalam komen kalau kita nak buat skirt, bahagian mana yang kita perlu ukur? Adakah kita perlu okay. ukur bahagian dada? Perlukah ukur bahu? Untuk buat skirt? Okey, Rabiatul Adawiyah jawab pinggang. Okey betul Rabiato tanya apa ni Ichoro. Ichoro. Okay. Ichiro Ichiro okey Ichiro betul Ichiro Okey mak ayah kalau cikgu tak puasa hati tu tulisan kecil sikit okey betul betul kan Awasha jawab pinggang pinggang okey lagi selain pinggang kita nak buat skirt kita mesti ada ukuran labuh skirt kan? Kita nak buat labuh ha. mana? Pinggang sampai ke lutut ke? Pinggang sampai ke buku lali ke? Kan? Nah, kita ada beberapa uh, beberapa peringkat labuh skirt mengikut kesesuaian style pakaian yang kita nak jahit. Okey, ya. terima kasih kerana menjawab. Okey, kita pinggul ya. Pinggang ke bahagian pinggul ataupun punggung. Okey ya, itu perlu ada pinggang, punggung, labuh skirt. Okey, terima kasih. Ha, betul ya Bella, pinggul dan labuh skirt. Okey. Seterusnya. Okey ya, yang cikgu dah terangkan tadi, kita kena pasti bahagian yang perlu diukur. Okey, guna pita ukur ya. Sempurna. Maksud ya pita ukur yang sempurna, pita kita mestilah bermula daripada nombor satu, nombor satu ya. Tak adalah tiba-tiba pita ukur kita terus nombor lima kan. Ha, jadi hmm. bila kita nak ukur, ukuran dah salah. Okey ya, ha, itu maksudnya pita ukur yang sempurna. Kemudian kita perlu ambil dengan teliti. Ambil dua atau tiga kali. Okey, biasanya dekat bahagian yang Contohnya bahagian leher kan kita perlu masukkan jari betul tak? Okey bagi tahu kat cikgu kenapa kita kena masukkan jari bila kita mengukur macam ni. Ha. Kenapa ya? Ha. Boleh tolong jawab kenapa kita perlu masukkan jari bila kita buat ukuran dekat leher ya? Bahagian yang melintang ha, macam ni. Cikgu Eka kan kalau kita ukur betul-betul lah macam ni cekik tak baju kita nanti kalau kita pakai. Ah. Cengkek. Ah, cek kita tak bernafas. Sebab itulah kita kena masukkan kita kena dua masukkan. jari. Oh. Ah, sebagai kelonggaran. Nah, ada ruang longgar sini. ada tu. Situ. Ada ah, yang jawab tu Ya, yeah, I know. yeah, Untuk I know. Untuk kelonggaran. Jah. Oh, ya kelonggaran bagi ruang Siti Amira betul untuk aina keselesaan. nak luasan betul betul okey no patih zati longgar sedikit okey ya jadi kita mestilah ada ruang untuk bernafas kelonggaran selesa kalau terlalu ketat pun ialah menyebabkan kita jadi apa? Sesak. Sesaklah. <laughs> <Susah nafas. laughs> kan? Nah, itu dah tak cantik dah baju kita dia akan jadi tersiksa. Betul tak cikgu Eka? <laughs> betul, tersiksa jiwa. Ah <laughs> oh, ya betul. Lepaskan tersiksa diri. Lepas tu dah nak bernafas lagi susah. jiwa pun tersiksa. Okey. Okey, seterusnya bahan yang kita perlu ada apabila kita buat kerja-kerja mengukur ukuran badan ialah borang tempahan pelanggan. Okey. Ya. Yeah. Ha. Ini dia. Inilah kita punya jadual untuk mengukur ukuran badan pelanggan. Dekat sini kita ada lakaran fashion. Kemudian ha, tempat contoh fabric. Customer kita tadi dah datang minta nak lukis, nak buat skirt A9 tadi kan. Jadi kita lukis dekat sini bahagian lakaran pesyen dia. Ya. Hmm. contoh fabrik kita dah tahu kan kita nak buat cotton ke, kita nak buat sutra ke. Aa, jadi sampel fabrik tersebut kita lekatkan. Dan di sini kita isilah ah ukuran-ukuran badan. Okey, cikgu Eka, bila kita ukur badan, kita hmm. kena ketahui bahagian garis melintang dekat badan kita dengan garis menegak. Okey, contoh garis melintang. Kita ada leher, kita ada dada, pinggang, pinggul, bahu, bahu. Okey, jarak mocu, bidang hadapan, bidang belakang. Keliling hmm. ujung lengan dekat sini, uh, garis melintang. Eh. Keliling lutut, buka kaki seluar. Okey, bahagian ni pula ada yang kita perlu bahagi dua, bahagi empat dan juga bahagi enam. Okey, sebab apa perlu bahagi dua, bahagi empat? Okey, kerana badan kita bila kita buat pola, kita buat separuh sahaja. Jadi kita perlu bahagi dua dan perlu bahagi empat. Okey. Hmm. Kemudian kita ada garisan menegak. Okey, garisan menegak tu contohnya bahu ke mechu dada. Cikgu Eka tahu ke mechu uh, dada mechu dada tu apa ya? Uh. <tik> tak tahu. <tik> Dekat mana <tik> tu ah? Eh mechu dada itulah puncak dah ada kita yang paling tinggi. Ah uh, ini tak apa kita kan gegal semua belajar hari ini. Okey. Ha, dah faham <tik> sudah. <tik> Bila kita belajar menjahit kita kena tahu lah part-part badan dekat mana kan. Dan ni cikgu apa. cari mana mercu dada tu. <laughs> Okey kemudian kita ada garis tengah belakang, kita ada kelengkang. Okey kalau kita nak buat seluar kita kena ada ukuran kelengkang lah ya. Hmm. Okey. Labuh lengan, labuh punggung, labuh baju, labuh skirt, labuh seluar dan labuh sebelah dalam seluar. Maksudnya daripada celah peha kita ke dalam ke bawah itulah ya di bahagian ah hmm. labuh sebelah dalam ataupun kita panggil inseam lah bahagian dalam kelim sebelah dalam. Okey, jadi borang tepahan ini penting untuk kita simpan supaya bila customer datang kali kedua tak perlulah lagi kita nak ukur-ukur badan kan. Kita dah ada hmm. pelanggan hmm macam tu jadi kita hmm. ada ukuran yang dah siap kecuali lah kalau dia kata cikgu Sima badan saya dah naik lima kilo boleh <laughs> tak buat ukuran lagi sekali kan Ah ha, jadi kita ukur lah semula kalau ada perubahan saiz tu okey kalau masih biasa-biasa kita masih boleh guna ukuran badan yang biasa okey. seterusnya kita ada aktiviti tiga iaitu mendraf. Pola. Okey, bila kita menderah pola, kita kena kenal pasti bahan menderah pola dengan alat menderah pola. Okey, dekat ruang komen, tolong bagi cikgu jawapan. Apa itu bahan menderah dan apa itu alat menderah? Boleh bagi cikgu contoh. Apa itu bahan menderah? Dan satu contoh alatan menderah. Okey pembaris. Okey, pembaris. Okey, pembaris itu alatan atau bahan? Ah bagi jawapan. Pembaris adalah oh. alatan atau bahan? Ah eh, macam beza, kita buat, eh, beza. Ya, macam kita buat kek, kit, cikgu Eka. Kalau kita nak buat kek, tepung itu adalah bahan, betul? Bahan. Oh, ya Maka itu ialah alatan. Alatan. Beza oh. Kira. Ah. bagi tahu situ. Bahan okay. apa? Okey. Alatan Aina apa? apa? Natasha, ha. pensel pembaris lurus, pembaris lengkok. Okey, itu alatan lagi. Okay. Kertas perang, bahan, betul. Batik zate. Okey, Aina nak jual alatan pembaris L. Amira Kertas pembaris minyak L. pun L. ada. Okey, ya, itu contoh alatan. Jadi kita kena tahu bahan dengan alatan. Kertas okay. minyak tu bahan ya yeah. yeah, kertas minyak tu kertas pola ha, banyak istilah bahan. ada guna kertas perang oh. ha. sekejap ya terkeluar pula benda ni okey minta maaf okey okey ada lagi ah ha, pembaris L okey betul betul ya pembaris lengkung. okey alatan okey pandai semua anak nak murid cikgu okey tadi kita dah tahu bahan dah alatan Kemudian hmm. ketiga perkara yang kita perlu tahu bila nak buat pola ialah keedah mendraf pola. Okey, kita kena ada cara dia kan. Ah ha, ini tadi contoh alatan. Okey, A ialah kertas, kertas. bola atau kertas Terang. Okey. A ialah satu-satunya bahan mendraf. Okey. B, C, D, E adalah Alatan, alatan untuk mendraw. Okey, kan cikgu Eka macam kita masak kek kit kan? Ah, ha, ha, ha. itu adalah bahan. Okey. Okey. Okay, siapa boleh tahu, boleh beritahu cikgu kat sini Apa, macam mana cara nak guna uh, roda surih dengan kertas surih Apa kata kita jemput mereka naik konti boleh tak? Ah, ha, cikgu nak dengar sikit Macam mana nak guna roda surih dengan uh, kertas surih Siapa yang berani boleh masuk dalam konti? Okay, sekejap ya cikgu bagi link tadi Okey, kita tunggu okay. link. Tuition online percuma. Tuition online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah. Semua ada di Academy Youtuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuisyen online percuma mestilah Academy YouTuber. YouTube online percuma mestilah di Akademi YouTuber. Okey, kembali bersiaran. Okey, link untuk anda naik ke konti telah pun diedarkan di ruangan komen. Okey, boleh klik pada link tersebut dan bersedia untuk menjawab soalan dari cikgu Siti. Okay. Silakan jangan malu-malu cikgu nak tengok anak murid siapakah yang paling hebat yang berani naik ke konti menjawab soalan cikgu senang saja. Cikgu nak anda terangkan macam mana kita nak guna roda suri dengan kertas suri. Okey boleh? Okey boleh. Okey klik link. Klik link yang diberi. Eh okay. bila anda masuk, uh, sila buka kamera dan buka mic. Ada sesiapa nak masuk? Uh. Cuba jom, jawab. Jom. Senang kita ni, santai -santai senang. Je. Ha, kita santai-santai saja -santai petang ini. Jangan jangan risau tak kena jahit kalau salah jawab. <laughs> jom kita naik konti okey. Ada tu ha? ada link, link stream Okey, awak boleh klik dekat sana. Kemudian boleh masuk konti, jawab soalan yang telah cikgu Simah utarakan. Okey, jangan lupa buka kamera dan unmute mic awak. Okey, cikgu tunggu di sini. Okey. Jangan malu ya, jangan malu malu bertanya sesat jalan. Ha, cikgu nak berkenalan hari ni dengan pelajar-pelajar cikgu. Kan kita dah belajar jahitan mesti seronok dekat sekolah. Jadi cikgu nak tanya satu soalan je macam mana kita nak guna roda surih dengan kertas surih kan? Simple je. Soalan paling kacang. Okey. <laughs> ada tak yang berani? Okey, kalau tak ada yang berani tak apa, kita pergi nanti cikgu bagi lagi soalan lain. Kalau rasa boleh jawab, kita boleh naik. Okey. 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 Kaedah menerah pola ya. Pola yang baik ialah pola yang telah disiapkan dengan basi jahitan dan tanda-tanda pola. Kenapa? Kerana dia memudahkan kerja untuk menggunting fabric. Jadi senanglah kerja kita bila kita nak susun atur pola pada fabric sebab dah ada arahan-arahan pada kertas pola. Okey. Yang pertama, apa kaedah dia bila kita nak menerah pola ni? Ya, yeah. Yang pertama, pastikan kertas pola dalam keadaan rata dan bersih. Kalau kertas pola kita kedut-kedut, comot, mm, tak cantik lah nanti pola kita. Lepas tu, ukuran pun akan lari kan? Sebab bila dah kedut-kedut hmm. kertas pola tu, ukuran tu dia akan jadi ber tindih-tindih kan ataupun berdouble lah dekat situ. Okey. Ah pola mesti ada meja menderah yang rata dan bersih. Kalau meja kita tu tinggi rendah tinggi rendah ataupun ada apa ketulan-ketulan, jadi pola kita tu akan rosak satu. Kemudian ukuran hmm. pun akan tidak tepat. Okey. Lagi gunakan Mata pensel yang sederhana tebal Supaya kalau silap Kita senang nak padam Keempat ke dia gunakan ukuran yang telah dicatat Dalam borang tempahan pelanggan Jadi kita dah ada borang tempahan pelanggan Kita guna ukuran tu Janganlah kita tambah-tambah pula ukuran tu kan Ikut betul-betul ukuran yang telah kita tulis Lagi pastikan alatan menerah berkeadaan yang baik dan bersih Okey ya Alatan menerang Tadi kan cikgu dah kata am baik dan bersih Contohnya lah kan Cikgu ada pembaris ni Tapi pembaris ni dah patah Terus dia nombor 6 kan Boleh tak guna alatan ni Jadi sebolehnya Kita janganlah guna alatan yang dah rosak kan Ataupun dekat sini tak ada Lekuk-lekuk Sebab itu cikgu kata Kita jangan ketuk-ketuk pembaris kita Kalau kita ketuk-ketuk kat sini Lekuk-lekuk-lekuk dah tak sama ukuran kita dah tak cantik ya eh. pola kita tu akan lari kan bentuk dia dah jadi macam bukit-bukit-bukit jadi pastikan alatan mendrah berkadaan baik dan bersih kemudian gunakan peralatan dengan teknik yang betul uh, jadi teknik mesti betul bila kita nak menerah. guna pembaris sesiku di bahagian mana macam mana cara dia kalau kita nak guna lengkok peras Perancis ataupun French ke pun mesti ada teknik dia. Okey, itulah contohnya yang Cikgu katakan teknik dengan okay. betul. Cikgu sima, kita yeah. ada kita ada seorang pelajar yang menunggu. Okey, silakan. Oh, oh Cikgu, okay, ah. kita ada Ayah. Natasha Shafika. selamat petang. Natasha dari sekolah mana Natasha? Uh, dari SMK Konven Kajang. Oh, okay, SMK dari Konven Kajang. Kajang. Okay, Natasha memang pelajar PBMA? Ah, uh, ya. Yeah. Okay, siapa nama cikgu yang bertuah tu ya? Siapa cikgu dia? Puan Azwa. Okey, tahniah Puan Azwa. Student anda memang hebat Okey, cikgu kat sini Saya cikgu nak berkenalan dulu Kemudian kita pergi sekejap ya Okey, cikgu nak bagi satu Soalan dekat sini, kenapa Kan, dekat pola Kertas pola kita mesti Masukkan nama pola Bahagian pola Kemudian kepingan gunting Berapa ya, kenapa kita mesti Tulis semua Simbol-simbol uh, pola supaya kita tahu nak nak um, nak apa jahit eh jahit pula nak tahu mana dia punya dia punya apa eh. hmm, ni sekarang ni kita cerita buat pola ni kita pola kenapa kita kena isi semua simbol-simbol uh, pola nama pola okey apa kemudahan apabila kita buat Simbol-simbol pola tersebut untuk apa? Kegunaan untuk apa? Memudahkan kita untuk apa? Uh, untuk kita uh, <laughs> Apa tu cikgu? Ya Allah <laughs> Memudahkan uh, Memudahkan dia ya Memudah kita untuk susun atur pola pada fabric tu kan Bila kan. ada arahan pola kita tahu Pola tu duduk di tengah ke atau duduk di tepi kan bila ada simbol-simbol bola. -simbol. Okey contoh macam kita ada tanda lipatan. Okey apa contoh tanda lipatan? Simbol tanda lipatan tu ada apa? Apa dia Natasha? Simbol lipatan. Simbol lipatan favorite. Apa simbol dia? Ada berapa bulatan? Ada tiga. Betul. Aki okay, tanya. Terima kasih Natasha. Ya, yeah, nanti tinggalkan nama dekat bahagian private chat tu. Ya, yeah, nama dan alamat sekolah, nombor telefon. Okey, terima ah. kasih Natasha. Terima okay. kasih Thank Natasha. Thanks. Good. Nah, Thank yeah. <laughs> tanya Natasha atas keberanian. Ah, Natasha. Okey, yang lain. Nanti kalau Cikgu simak, bagi link lagi. Jangan malu-malu. Okay, cikgu Sima tak makan orang. Cikgu Ika pun tak makan orang. <laughs> <laughs> Jangan malu-malu. Okay. Kita naik, kita kongsi ilmu sama-sama. Okay. okay. Burung kita dah terbang dah. Okay, ini contoh pola skirt A. Okey, ya. Yeah. Dalam pola skirt A yang perlu ada, kita ada berapa kepingan uh, pola. Okey, yang pertama kita ada ikatan pinggang. ya. Yeah. Pola ikatan pinggang. Kemudian kita ada pola skirt hadapan Okey yang cikgu sebut tadi aa, Tiga bulatan kan Tiga bulatan dekat tepi ni maksudnya Lipatan fabric kat sini ya Maksudnya nanti kita akan ada satu kepingan pola Yang besar ya, bila kita potong Jadi kedudukan kertas ni akan berada Betul-betul pada lipatan fabric Okey Seterusnya kita ada Skirt belakang Okey skirt belakang Cikgu Eka eh, boleh nampak tak apa beza skirt hadapan dengan skirt belakang tu Apabila ada tiga bulatan dekat tepi ya eh? Boleh nampak tak apa perbezaan dia bila ada tiga bulatan dengan tak ada tiga bulatan uh. Beza okay. dia hmm. <laughs> Apa tu macam ada bentuk okay. apa tu pocket ke yeah. Okey sebenarnya Apabila kita ada tiga bulatan kat sini ya menunjukkan ini bahagian lipatan fabric nanti ya kita letak pola ni pada bahagian lipatan fabric. Jadi bila ada lipatan kita tak perlu letak basi keli. Nampak tak bahagian GTB maksud dia garis tengah belakang. Gunting oh. dua. Jadi bila bahagian yang gunting dua kita perlu letak Basi ya. Okey letak basi keliling. Untuk bahagian yang gunting satu maksudnya ada lipatan. Di bahagian sini tak perlu ada basi. Ah, itulah beza dia. Dua pola hadapan ya. Pola depan dengan pola belakang. Perbezaan ada lipatan dengan tak ada bahagian lipatan. Okey oh. untuk bahagian pola, Ya. Yeah. <laughs> Okey ya. Untuk melengkapkan pola kita mesti ada tanda ira, nak panah ni. Okey. Kemudian kita mesti namakan pola kita hadapan belakang. Kita nak gunting berapa. Kat sini gunting satu sebab kita dah ada simbol lipatan. Kemudian kat sini garis tengah hadapan. Kemudian kat kita ni ada lisu pemadan. Jadi kita buatlah Simbolis suri bahagian sini ya. Ha, sama juga dengan bahagian belakang. Lepas ni cikgu Eka pun dah boleh pandai buat pola lah cikgu Sima rasa. Hmm. Ha. Okey ya. Aa, di sini bahagian ha, kocek. Kocek gunting dua maksudnya nanti kita akan dapat dua helai kain untuk bahagian so ya dan ikatan pinggang kita ada satu ya gunting satu jadi dia akan hmm. Jadi satu uh, pola yang panjang je lah ya bila dah siap dah cantum skirt ni ya, nanti akhirnya baru kita cantum ikatan pinggang okey kita pergi seterusnya keperluan menanda pola ini pun cikgu dah terangkan tadi keperluan menanda pola untuk memudahkan kerja kita susun atur Hola sebelum kita gunting kain. Okey. Ah, Cikgu nak bagi anda naik lagi ke konti kat sini ada aktiviti menjawab. Boleh? Okey okay. ya. Siapa tadi yang tak boleh masuk? Rabiatul Adawiyah. Siti Amira. Okey, Cikgu kongsikan kembali link untuk anda naik konti, okey. Yang tidak okay, boleh right. masuk tadi boleh masuk. Okey. Siti Amira, Rabiatul Adawiyah, awak boleh cuba sekali lagi ya. Okey, tekan link. Tekan link yang telah cikgu kongsikan di ruangan komen. Okey, cikgu tengok bagi kita soalan, cikgu bagi soalan dulu. Okey, siapa boleh jawab soalan senang saja. Soalan A dan soalan B. Okey, cepat naik konti. Ya. Soalan senang ni, naik-naik ya. Jangan bagi cikgu kasih malu. <tid> Jangan malu kan cikgu anda. Okey, soalan A dan soalan B. Okey, naik. Hmm, ada anak panah satu, ada anak panah dua. Apa ni Eka, cikgu Eka ya? Adakah ini tanda apa? cinta di hmm. panas, ha <laughs> ha cepat jangan malu ada ada cikgu Ika fahamkan cikgu sima bagi hadiah hmm, ya, nanti ke ya cikgu sima siapa ya, yang selalu masuk kelas cikgu siapa yang rajin menjawab ah ha, nanti cikgu akan bagi hadiah okey okey siapa boleh jawab okey jom jom jangan malu alah baik so, saya sima. rosak Soalan paling kacang. Ha anak panah lurus. Ingat ada dua anak panah, satu melintang dan satu menegak. Apa maksud A dan apa maksud B? Apa maksud simbol A dan apa maksud simbol B? Ada yang berani? Okay. Alah. Beranilah kan. Ha. Okey, klik saja link tak? tu. Ha. Okay Okey. <laughs> Ataupun Sekarang awak boleh okey. Semua kawan-kawan kamu -kawan -kawan, oh, boleh kamu, kamu kan dia? Dia. Ha. nanti lah. Panah dah terpanah ni Cikgu Eka ni la. dah terpanah ha. dah kita ni. Ha. Kalau awak tak boleh tekan link, awak boleh copy <tik> dia dari <tik> http tu hingga ke huruf k tu, kemudian awak apa ni pastekan dia dekat awak punya search engine. Ah lepas tu tekan enter, boleh masuk tu. Cuba Ada, okay, boleh boleh berjaya okay, masuk dekat, tak? Tak berjaya. Okey dekat bahagian komen. Okey dekat bahagian komen Rabiata ada biar jawab. Ira lurus. Eh betul. Okey lagi. Siapa boleh jawab bahagian B? Apa maksud B? Soalan B. Senang je. Okey tahniah Rabiata, Ira lurus. Okey. Kalau tak B apa ya? Kalau A, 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 A lurus. <laughs> Tak boleh kalau buka. Dekat okay. nah. dekat, klik dekat tulisan biru tu, tulisan biru yang stream yet tu. Okey. Okey, uh, bahagian B. Okey, kalau tak dapat masuk konti uh, jawab uh, di jawab bahagian Okey, apa dia simbol B? Okey, A B. tadi ira lurus, B apa B? Soalan yang mana? Soalan yang awak sedang pandang sekarang ni, yang B B. Okey, B. Ha. anak panah melintang dan menegak apa maksud dia okey A eh, tadi Rabiatu Adawiyah dah jawab A eh, ialah ira lurus okey kalau B apa okey apa maksud B Okey siapa jawab? <laughs> I know I know you. Okey, apa B tu? Okay, Berikan maksud simbol B. Apakah maksud simbol B tu? Anak panah melintang dan menegak. Tu apa maksud dia? Ya. Yeah. Ira lurus kiri kanan lurus. <laughs> awak tanya cikgu balik. Cikgu tanya awak sebenarnya. Uh, yeah. <laughs> Itu salah jawapan dia tu. <laughs> Aku okay, mohon Come on, ada masa sikit lagi. Okay. Apa? Okay, kalau tak dapat jawab B, kita tinggalkan dulu. Kita pergi tengok C pula. Okay, okay. C, siapa boleh jawab C? Apa maksud C? Okay. C dan D, siapa boleh jawab? Uh, Cikgu Sima, ada yang jawab B, garisan pemadam betul ke? Bukan. Garis apa oh, mana tak okay. ada. Okey. Ya. Boleh cuba lagi. Okey, jawab C D. Okey, eh tadi betul lah era lurus ya. Okey. Okey. okay, okay, uh, okay Natasha. Rabia tu jawab lipatan. Okay, tanda lipatan. Okey, tanda ha. lipatan tu buat untuk soalan C ya. Okey, untuk soalan oh, C. C. Okey. C ialah ha. tanda lipatan. Okey. D, basiklim Oh, salah Dia ha. bukan basiklim Apa tu D, ya? Eh? Okay C, garisan lipatan I know jawab, okay D, siapa boleh jawab D? Okay, soalan senang ni Apa D? Okay, ada tak? D, ialah apa? Okay Tak ada lagi Okay, kita pergi ke soalan seterusnya ha. Kita simpan soalan ni untuk minggu depan ni, ya? Eh? Okey. Okay E dan F. Okey, E dan F. Apa maksud E dan apa maksud F? Okey, siapa boleh jawab E dan F? E dan F. Apa itu ya? Apa maksud simbol I e dan apa maksud simbol F? Cikgu Ika boleh cuba ke Cikgu Sima? Ah, ha, cubalah. Ha. <laughs> F tu cikgu nampak macam uh, cikgu Ikan macam butang betul ke? <laughs> ah, betul, <laughs> betul. Butang tu <laughs> dah betul. Eh betul. betul. dia jawab ada ada jawab I e, Lisu. I e, Lisu. Okey, Lisu. Lisu pemadam betul ke? E ialah apa dia? Kau Lisu di pemadam. Okey, betul lah ya. ya. Mesti ayat ni kena lengkap. Aa, ha, ayat ni kena lengkap pemadam. ya. Dan ha. okey F eh? kedudukan tanda lubang butang. Butang. Okay, betul oh. Ha, cikgu yang tolong jawab tu ha. Terima <laughs> kasih <laughs> cikgu Hafiza Sulaiman tolong jawab tanda lubang butang. Okey. Ha. Okey, beda jawab Lisu. Kita kena betul lengkapkan ayat supaya kita tak salah. I ialah kedudukan Lisu, kedudukan, pemadam. lisu, kemadan. Okey, F ialah kedudukan lubang butang ya kedudukan butang dan lubang butang okey cikgu undur balik semula tadi okey cikgu sibau uh, b okay. orang belum jawab tu ha d tadi kan okey cikgu bagi jawapan hmm. lah d tu apa ya ha d ialah kedudukan lisu hiasan kan kalau kita oh. nak buat kedudukan lisu setantang lisu terbalik ah ini dah simbol kedudukan lisu okey soalan B tadi apa jawapan dia nak panah menegak melintang ni okey maksud dia ialah bola boleh diletakkan selari dengan benang langsing dan benang pakan. Okey. Kedudukan Pola boleh diletakkan Selari dengan benang langsing Dan benang pakan Okey Kalau nak tahu benang langsing Benang pakan Kita tunggu minggu depan Kalau cikgu nak cerita petang ni Tak sempat Okey ya yeah. Okey kita pergi ah, Betul tu cikgu Sima. Hmm. Kita ada 9 minit lagi Ya yes, sekejapnya masa kan Okey Kita pergi aktiviti menggunting tadi Kita ada bahan dan alatan menggunting untuk kerja-kerja menggunting kemudian kita ada teknik menggunting kemudian kita ada cara penjagaan gunting dan memindah tanda pola siapa boleh beritahu cikgu cara nak jaga gunting supaya gunting kita cantik tak berkarat Yeah, boleh tolong jawab dekat bahagian komen macam mana kita nak jaga gunting supaya gunting kita tak berkarat Tolong bagi jawapan Ni contoh gunting tapi bukan untuk menggunting kain <laughs> Okay ini yang ah, gunting kan, ini gunting kain cikgu Eka oh. Ini oh. gunting kertas <laughs> Okay lah okay. kan gunting kita ni nak cantik je kat sini nak berkilat Jadi tak ada karat macam mana kita nak jaga dia kan Okay siapa boleh beritahu ada yang... Hmm. Ada yang jawab okay. simpan yang jawab. kering. Letak minyak. Letakkan minyak. Betul lah kita letakkan minyak supaya uh, skru dia kat sini tak adalah ketat sangat kemudian dia tak hmm. berkarat kan bila adanya minyak dia senang untuk kita gerakkan dia kan. Okey, lagi satu kan cikgu Eka, gunting hmm. ni yang pentingnya hmm. ia dah dekat hujung ni. Ha sebab itulah cikgu selalu bebel dekat bengkel jangan bagi gunting jatuh. Kalau gunting oh. ni dah jatuh dah patah, macam mana kita nak guna hujung gunting? Ha. Okey oh. <laughs> okay, ya, itulah cara penjagaan gunting, letak tempat yang selamat, simpan di tempat yang kering betul-betul Okey ya. Okey. Okay, simpan ni dalam bap. dalam box. Okey. Okay, ada lagi tadi jawab ya. Yeah. Okey ya. Yeah. Okey, uh, Nurul Fatih Zati okey bertutup Okey, itu kita nak cara gunting kita ya. Yeah. Lagi satu Cikgu Eka, gunting kita yeah. ni janganlah bagi jatuh. Sekali jatuh memang dah tak syok dah bila kita nak menggunting yeah yeah. kan. Ke? Kenapa yeah, tu? Betul. Apa jadi? Gunting jatuh dia akan lari sedikit dekat sini kan. Yeah. Kita gunting pun dah tak sedap. Ha, sebab itulah oh. cikgu selalu <laughs> kekin. Jangan bagi gunting jatuh kan. Ha, jaga sebab gunting itu. ni gunting ni diibaratkan seperti nyawa lah bah kan. Ah, ya yeah. gunting adalah nyawa untuk tukar jahit pelajar, ha, tukang jahit. pelajar. <laughs> ha, tukang jahit yeah. ya. Yeah, ya betul. Cikgu Ika cakap ha. sabar pula. <laughs> Okey, ha inilah alatan apabila kita nak membuat aktiviti kerja menggunting kain kita perlu ada gunting. Okey, kita ada peniti. Peniti ni pun sama. Kalau peniti tu kan dia punya hujung mata tu macam dah bengkok sikit dah tumpul, kita buang jangan guna. Sebab bila kita guna peniti yang rosak, dia akan merosakkan kain, hmm. ya. Kemudian kita ada roda surih kita ada pemberat dan juga meja memotong. Ini adalah alatan yang diperlukan apabila kita nak buat kerja-kerja memotong favorite ataupun memotong kain. Cikgu Eka tahu tak pemberat tu apa ya? Hmm. <laughs> Okey, pemberat tu ialah satu alatlah kita nak Um, bagi kain kita supaya tak bergerak Dia rata. Jadi kita letak Satu pemberat. Pemberat ni sama ada kita boleh Buat sendiri ataupun sudah hmm. ada dalam pasaran Dia macam besi sikit ya yeah. Ataupun kita boleh jugalah Letakkan um, Buat daripada sesuatu yang Kita boleh buat sendiri sebenarnya Macam bantal kecil tu kita letak dalamnya Pasir-pasir tu kan. Jadi hmm. boleh juga hmm. Pemberat supaya Kain dia tak bergerak Bila kita susun, atur Pola, oh itu kegunaan pemberat. Okey seterusnya kita ada 5 minit lagi. Oh 5 minit lagi kita ya. 5 minit ah, lagi cikgu cik Sinha masa okay. amat mencuburui. Okey okey kita pergi kepada aktiviti menjahit pakaian. Sebelum kita jahit kita kena kena pasti bahagian cantuman. Yang mana kita nak cantum dulu kan? Kemudian kepingan tu lengkap. Kalau kita buat baju, mesti ada dua lengan. Kecuali lah kalau orang tu memang semula jadi, dia cacat kan. Dia ada satu je lengan dia. Tapi kalau kita yang normal, lengan pola kita ya. Pola lengan kita mesti ada dua keping. Kalau kita potong sekeping, maksud dia kita salah masa kita potong kain tu. Okey, kemudian kita kena pasti bahagian kepingan fabric yang kita nak jahit kemas tepi ya sebelum kita nak cantum-cantum kain, kita jahit kemas tepi dulu supaya fabrik tu tidak berbulu. Okey ya, benang tidak berjerumbai. Okey, itu yang Cikgu Eka tadi kita jahit tepi kan? Ha, itu nak masuk guna mesin jahit tepi, mesin pengemas tepi atau biasa kita panggil mesin overlock. Okey ya. Kemudian dah selesai tu kita sediakan bahan jahitan. Kalau cikgu Shima nak buat blouse, apa bahan jahitan yang perlu ada kita ada fabric, kita ada butang hiasan contohnya kan okey kemudian kalau kita nak collar kita tu cantik terletak kita kena ada letak lapik Bergam, okey lepas tu mesti nak ada benang nak jahit ah ha, itu antara contoh-contoh bahan jahitan okey ah ha, ini contoh nak jahit selai skirt okey proses dia kita kena tahu bahagian mana kita nak jahit dahulu Kalau kita ada lisu pemadan Kita kena jahit dulu lisu pemadan Kemudian kita akan jahit zip Bila dah jahit zip Kita akan jahit kocek Ini ha, contoh skirt lah ya cikgu Eka ha, mm -hmm. Okey dah siap yeah. punya. Uh, dah siap dah dia punya pecahan-pecahan yang kecil tu Barulah mm -hmm. kita cantum kiri dan kanan skirt tu Dah cantum kiri kanan skirt Baru kita jahit ikatan pinggang Dan akhir sekali kita akan buat uh, Kelepek melengkung di bahagian oh. bawah skirt Dan jahit cantum okay. dan Cantum pembalang Okay Dan akhir sekali kita iron Gosok Okay yeah. Tapi dalam proses menjahit pakaian Seterika ialah sahabat baik Kepada tukang jahit Setiap kali lepas jahit Kita cantum keling, kita jahit disu Kita akan tekan supaya Kemas, ha, jadi Proses menekan adalah penting Setiap kali kita lepas buat Jahitan, barulah cantik Cikgu Eka kita yeah. tengah baca tu Okey, oh, okay. nampaknya masa kita dah mencemburui yeah. kita mencemburui. <laughs> Okay, dah ais sekali kita ada uh, aktiviti acupadan. Ni acik kata fitting tadi kan. Dah siap, kita uh -huh. fitting. Kalau tak selesa, kita ubah sikit ya, ubah suai apa yang perlu. Dan akhirnya kerja-kerja kemasan akhir. Ah, hey. ah, hey. okay. itulah tujuh proses jahitan yang perlu kita hmm. ketahui apabila kita nak jahit baju. Okey, kita jumpa lagi. <laughs> Saya serahkan semula kepada Cikgu Eka. Okey, tahniah kepada Cikgu Sima di atas penyampaian pembelajaran kita pada hari ini Proses jahitan Okey, uh, Cikgu Sima bagi contoh um, Untuk hari ini, uh, kita contoh menjahit skirt Betul kan Cikgu Sima? Ha. Yeah. Okey, jadi kita sudah pun berada di penghujung siaran langsung Okey, dan sekarang Cikgu akan Cikgu akan kongsikan link sijil. Okey, sekali lagi cikgu ingatkan link sijil ini, link sijil ini hanya aktif 30 minit saja selepas berakhirnya siaran kelas PVMA Cikgu Sima ini ingat dalam masa 30 minit saja awak boleh isi link itu dan ingat juga awak mesti menggunakan email e-didik untuk mengisi link sijil tersebut ya. Yeah. Am um, Cikgu Sima ramai murid uh, ucapkan terima kasih kepada Cikgu Sima di atas uh, perkongsian ilmu untuk petang ini, okey. Dan sebelum kita berakhir, am um, sepatah dua kata lah kita mulakan dari Cikgu Nora. Okey, terima kasih kepada para pelajar yang uh, sudi hadir pada petang ini untuk uh, menimba ilmu tentang bagaimana cara untuk uh, menjahit baju. Okey, terima kasih semua. Okey, seterusnya kita a uh, berhadapan dengan Cikgu RK sepatah dua kata. Okay. Terima kasih Cikgu Eka. Tahniah buat Cikgu Sima Dapat sampaikan lagi ilmu pada petang ini Tahniah juga buat adik-adik yang berada dalam talian Bukan saja adik tapi juga rakan guru yang turut sama-sama hmm. Menyertai kelas Cikgu Sima uh, Sebenarnya subjek ini sangat unik bagi saya uh, Sebab saya ini tak tahu menjahit Saya tak order je <laughs> okay, Terima kasih Cikgu Sima. Tahniah Okey dan akhir kata dari Cikgu Sima Okay, jangan lupa ingat baju, ingat Cikgu Shima, ingat Cikgu Shima, ingat Akademi Youtuber. Selamanya percuma, bermulanya percuma, selamanya percuma. Jangan lupa subscribe channel Cikgu Shima dan book Cikgu Shima. Terima kasih kerana mengikuti kelas hari ini. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Hari yang sama, waktu yang sama insya Allah. Ya, cuti-cuti belajar-belajar juga. Terima kasih. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye. Okay. Jumpa lagi. Cik Eka dan nak cakap. Okey, sekian sahaja <laughs> kelas kita pada hari ini. Jangan lupa tekan subscribe ya. Jangan lupa tekan subscribe dan sekali lagi cikgu ucapkan tahniah kepada adik-adik semua. Terbaik semuanya. Kita jumpa yeah. lagi minggu hadapan insya-Allah di hari dan waktu yang sama di pastinya di channel Cikgu Sima. Ingat baju, ingat Cikgu Sima. Bye-bye. Bye. Assalamualaikum. Berikutan pengumuman penutupan sekolah sehingga akhir persekolahan, pengajaran dan pembelajaran secara home-based learning tetap diteruskan. Oleh itu, kami di Akademi YouTuber menyediakan tuition online percuma pertama di Malaysia dari prasekolah hinggalah ke Sekolah Menengah dengan kerjasama e IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kenapa bayar jika anda boleh dapat percuma? Bermula percuma, selamanya akan percuma. Manfaatkan peluang yang ada. Jangan tunggu lagi. Setailah sekarang. Untuk maklumat lanjut, layari www. .academyyoutuber.com Dibawakan kepada anda oleh Academy YouTube